Ya. Tangan siang. Ya. Apa? Apa? Ikan ini nih, Teh. Ikan apa tuh? Ikan apa? Mujair. Mujair. Siap, jos. Us. Terus kentang deh, kentang goreng deh, kentang goreng deh. Ini. Ya. Yeah. Set. Set, ya kan? Ya. Yeah. Sambelin dulu teh, sambelin teh. Kayak sambel. Sambel terus serunding deh, serunding. Ya, sama tempenya. Set. Set. Cari ini kita, airnya aja, sambalnya siram, sambalnya mana?